Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samiin 'aliim minasyaitonir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat bertemu lagi pada malam ini. Alhamdulillah, semuanya biiznillah, semuanya dengan izin Allah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, malam ni kita nak bincang satu tajuk yang seronok kita dengar, yang banyak kita selalu dengar dan banyak berlaku dalam masyarakat kita, iaitu berkenaan satu tajuk histeria. Histeria yang berkaitan gangguan. Ada juga dia kena histeria bukan dia berkaitan gangguan. Kadang-kadang dia tengok artis, oh histeria tuan-tuan. Dia tengok artis lalu, nampak kereta artis, histeria dia. Belum jumpa artis kat dalam mall, belum jumpa artis kat dalam pusat membeli belah dalam mall tuan-tuan. Jumpa artis ni, oh histeria tuan-tuan, histeria. Ada tuan-tuan, ni nak tengok histeria banyak tuan-tuan. Pergi tempat berkumpul, hati-hati kumpul. Kalau orang tak pernah jumpa artis, adalah yang histeria tuan-tuan. Ini tuan-tuan, perempuan muslim-muslimat dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, saya rasa tuan-tuan perempuan tidaklah begitu tuan-tuan. Tidaklah begitu. Jadi tuan-tuan, ini yang biasa kita dengar tuan-tuan. Biasa kita dengar berkaitan dengan histeria. Histeria ke histeria? Mana-mana tuan-tuan janji faham sudah tuan-tuan. Okey tuan-tuan, histeria. Histeria ni apa dia ya, tuan-tuan? Dia sebut histeria-histeria ni tuan-tuan. Jadi saya tak mau cerita banyak, tak mau cerita panjang. Kita terus masuk tajuk kita pada malam ini, iaitu berkenaan dengan histeria. Jadi histeria, histeria ialah berpunca daripada gangguan. Ini asal dia. Asal yang menyebabkan dia terkena histeria. Asal dia tuan-tuan, asal dia. Okey, yang pertama sekali dia kata apa tuan-tuan? Histeria berpunca daripada gangguan emosi, tekanan perasaan atau gangguan perasaan yang terus-menerus yang terpendam di dalam jiwa. Seseorang yang berpotensi untuk mengalami histeria adalah individu yang bersifat sensitif tuan-tuan. Sebab tu kalau kita tengok di sekolah-sekolah yang selalu kena tuan-tuan, dia tak kena sekolah Cina, tak kena sekolah Tamil tuan-tuan. Biasa kena pada sekolah Islam. Kena sekolah Islam, kena sekolah Melayu terutamanya, dan sekolah agama. Terutamanya agama, sekolah asrama beragama. Sekolah agama berasrama tuan-tuan. Sekolah agama berasrama ini yang biasa selalu kena tuan-tuan. Sebab apa? Sebab mereka ini bila di sekolah agama mendalami ilmu agama. Jin dan syaitan tak suka orang mendalami ilmu agama. Sebab itulah kalau kita tengok tuan-tuan, ni malam ni terus direct tuan-tuan. Kita tak ada cerita merapu kot lain dulu lah. Kita direct terus. Supaya tuan-tuan dapat penuh. Nah, mudah-mudahan kita dapat penuh. Jadi tuan-tuan, histeria ni tuan-tuan, dia ganggu anak-anak kita, ganggu remaja-remaja, ganggu pelajar-pelajar yang sedang belajar agama. Kerana apa? Kerana mereka takut tuan-tuan. Jin-jin dan syaitan ni cukup takut dengan orang yang belajar agama. Sebab apa? Sebab mereka inilah nanti yang akan ganggu. Kalau ada gangguan daripada jin, golongan-golongan inilah biasanya yang boleh membantu tuan-tuan. Jadi daripada awal mereka dah mula kacau. Daripada awal daripada mula kacau. Nanti saya cerita tuan-tuan, saya cerita pengalaman-pengalaman dan macam mana nak tangani dia tuan-tuan. Dan segera tuan-tuan, segera. Okey, kita baca. Secara amnya, kebanyakan gangguan histeria terjadi kepada kaum wanita kerana sifat semula jadinya yang lembut berbanding lelaki. Kebanyakannya wanita, jarang berlaku kepada lelaki tuan-tuan. Ada, memang tak dinafikan, tetapi banyak berlaku kepada wanita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita perhatikan histeria ni tuan-tuan, histeria salah satu punca dia kata berlaku tadi ialah gangguan emosi. Gangguan emosi, jiwa kacau. Daripada asal, daripada awal dia dah mula ada masalah tuan-tuan. Dia dah ada masalah daripada awal lagi tuan-tuan. Dia sering terganggu. Biasanya kalau dia orang belajar counseling tuan-tuan, dia ada introvert, ada extrovert. Dari sifat seseorang tuan-tuan,
watak seseorang ada watak introvert, ada watak extrovert, tuan-tuan. Jadi kedua-dua watak ni tuan mainkan peranan yang penting. Jarang kita dengar orang extrovert kena gangguan. Kalau kita tengok pelajar-pelajar yang cemerlang tuan yang berlari, yang aktif sukan, yang garang tuan, jarang dia ni kena. Tetapi bagi pelajar-pelajar ni saya tumpu sebab biasanya tuan dia berlaku kepada pelajar-pelajar sekolah. Biasa sekolah menengah lah tuan, sekolah menengah, sekolah rendah ada tapi jarang. Sekolah menengah, masuk peringkat college, masuk peringkat university. Kemudian berlaku juga di asrama-asrama jururawat tuan, asrama-asrama jururawat. Tak semua, semua asrama lah, bukan asrama jururawat saja. Asrama pekerja tuan yang bekerja kilang, asrama-asrama pekerja dan mana-mana ada penempatan perempuan yang ramai tuan. Ini yang sering berlaku kepada mereka ini tuan. Dan kalau kita tengok tuan, biasanya histeria ni dia terjadi kepada wanita-wanita yang bersifat introvert. Introvert ni bagaimana? Dia jenis pendiam. Dia jenis pendiam, simpan dalam. Dia suka simpan dalam. Orang kata dia ke, dia sakit hati ke apa tuan, dia tak pandai nak balas balik. Dia tak pandai nak cerita dengan orang. Dia pendam, dia masuk simpan, masuk simpan, masuk simpan. Sampai satu tahap dah tak tak terkontrol. Dah tak terkawal tuan-tuan. Boom sekali. Boom sekali tuan-tuan. Kena histeria. Dan kalau kita tanya kepada yang kena histeria ni juga tuan-tuan, ada yang kadang-kadang dia nampak benda dulu. Dia nampak bayang-bayang hitam depan dia jalan, nampak bayang-bayang tuan-tuan. Dia nampak. Kadang-kadang dia nampak benda tu dulu baru dia jadi. Kalau kena histeria tuan-tuan. Jadi tuan-tuan itu biasa yang terjadi. Apabila berlakunya beberapa simptom di bawah, maka saat inilah makhluk-makhluk halus yang jahat seperti jin, syaitan dan iblis akan mengambil peluang menyerang akal fikiran manusia. Gangguan ini juga boleh diistilahkan sebagai rasukan makhluk atau pengaruh jahat yang menyerang roh manusia, memberi kesan buruk kepada jasmani orang yang mengalaminya. Sebab bila kena histeria, orang ni tak sedap tuan-tuan. Tak apa-apa sedap. Waalaikumsalam Puan Liza. Dah bagi salam tadi lagi. Waalaikumsalam Puan Liza. Tuan-tuan, bila kena histeria, tuan-tuan dia tak sedar. Dia tak sedar. Dia boleh buat apa sahaja pada badan dia. Kadang-kadang sampai tahap mencederakan diri sendiri. Tuan-tuan. Ini berkaitan dengan histeria. Okey. Saya cerita pengalaman saya daripada zaman sekolah. Zaman sekolah, tuan-tuan. Dan tak semua histeria tu terjadi disebabkan oleh gangguan jin dan juga syaitan. Tak semua tuan-tuan. Ada memang berkaitan makhluk halus, tapi ada juga tidak ada langsung pun kaitan dengan makhluk halus. Habis tu yang terjerit-jerit tu nakkan perhatian. Nak supaya dia dapat sedikit perhatian. Mungkin dia ada sedikit masalah di rumah. Biasanya tuan-tuan yang pelajar di asrama tuan, kebiasaannya dia ada sedikit masalah di rumah. Mungkin masalah dari segi hubungan mak ayah dia ke, ataupun dia selalu kena buli di rumah, selalu kena buat kerja tuan-tuan. Jadi bila mana di rumah dia dah ada masalah, dia sampai ke sekolah dia bawa benda tu tuan-tuan. Dia bawa benda tu. Jadi bila dia ada masalah tuan-tuan, kadang-kadang dia perlukan sedikit perhatian. Jadi jalan yang terbaik kalau dia nak buat begitu saja, nak minta orang hati, cikgu hati, kawan-kawan tengok kat dia, beri perhatian, mungkin susah. Biasanya tuan-tuan, dia kena buat sesuatu benda yang drastik untuk supaya orang jaga dia sikit, orang bagi tumpuan dia sikit. Dan cara paling cepat ialah histeria. Cara paling cepat ialah dia menjerit. Kita ada jumpa yang ini tuan-tuan, kita ada jumpa yang ini. Mungkin dia suka orang datang pegang-pegang dia tu, mungkin dia suka tuan-tuan. Wallahualam. Tapi ini pengalaman saya sendiri tuan-tuan. Yang saya jumpa, dia bukan ada kaitan apa-apa pun. Kita tahu tuan-tuan, kita tahu. Sama ada dia betul-betul kena gangguan jin, ada histeria betul-betul, ataupun yang dia sekadar untuk tarik perhatian orang. Saya kongsi pengalaman saya daripada zaman sekolah. Zaman sekolah. Saya sekolah-sekolah pondok tuan-tuan, sekolah pondok. Lintas saja jalan pondok tu tadi, kaki gunung. Kaki gunung pondok di Padarengas Perak tuan-tuan. Padarengas Perak. Saya bersekolah di sana tuan-tuan. Tapi waktu itu saya masih lagi sistem pondok. Kami sistem pondok. Tuan-tuan boleh tengok dalam saya punya gambar, dalam gambar saya punya profil, dalam profil saya lah, dalam Muhammad Lutfi Razali,
bukan dalam page. Dalam page ni banyak gambar-gambar yang baru. Okey. Gambar-gambar lama saya, tuan-tuan, dalam sekolah, tuan-tuan tengok macam mana sistem pondok. Kami duduk di pondok. Sama juga orang perempuan, pelajar perempuan. Di satu rumah yang besar. Dalam tu di share lah. Di share. Beberapa orang. Ada yang 10 orang. Ada yang 7 orang. Ada 8 orang. Ada yang 3 orang. Dia tengok bergantung kepada saiz sesebuah dia punya rumah. Semua papan, tuan-tuan. Semua papan. Waktu itu. Sekolah saya pun papan. Dia punya bangunan pondok pun papan lah, tuan-tuan. Bangunan asrama papan. Kita cari belah bawah lah. Simen. Atas semua papan, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan. Dan ramailah tuan-tuan bila nama sekolah agama tuan-tuan, sekolah agama, sekolah pondok ni tuan-tuan, ramailah yang kena gangguan, biasanya orang perempuan lah tuan-tuan, dan tidak ada tempat lain dia akan tuju bila kena histeria je nak naik gunung pondok, nak naik gunung pondok tuan-tuan, nak naik gunung pondok. Tetapi ada sesetengahnya dia bukan kena histeria betul, dia nakkan perhatian saja tuan-tuan. Kita bila pelajar, bila pelajar lelaki lah paling seronok tuan-tuan. Pelajar lelaki lah yang paling seronok. Sebab bila kena histeria tuan-tuan, orang perempuan tak berani. Orang perempuan takkan berani pegang. Mungkin adalah seorang dua, tapi tak ada kekuatan tuan-tuan kalau seorang dua yang berani. Akhirnya pelajar lelaki dia akan dapat peluang untuk naik ke asrama perempuan. Nah, itu kadang-kadang berlaku tuan-tuan. Nah, jadi bila histeria, oh jadi tuan-tuan, biasanya orang pegang tuan-tuan, dia akan pegang. Kita akan pegang ramai-ramai. Ada yang betul-betul sakit. Ada yang betul-betul kena histeria. Tapi ada yang bila waktu itu saya pun tak tahu tuan-tuan. Waktu itu saya pun tak tahu. Tapi dah terfikir dah. Jadi betul ke kena histeria? Terfikir juga tuan-tuan. Sebabnya satu ketika tuan-tuan, bila pelajar perempuan ni kena histeria, histeria ni dia akan berjangkit tuan-tuan. Histeria ni dia akan berjangkit kalau berkaitan dengan betul-betul yang berkaitan dengan jin dan juga syaitan. Dia akan berjangkit. Biasanya seorang, bila kena seorang, dia akan kena 2, 3, 4 atau 5. Mungkin lebih. Kebiasaannya. Tapi kadang-kadang yang kita pelik, dia tak berjangkit. Dia seorang dia tahu. Satu ketika tuan-tuan, satu ketika kena histeria. Kita dah stand by lah tuan-tuan. Ustaz datang. Arwah Ustaz, saya ingat arwah Ustaz Rodi kot tuan-tuan. Arwah Ustaz saya, guru saya tuan-tuan. Dia datang. Dia kata buat pergi, no, buat pergi klinik cucuk dia tu. Lembek. Sedar. Rupa dia tu jin, jin dengan syaitan takut jarum. Tak dan. Mungkin dia menyamak. Nah, mungkin waktu itulah, waktu itu bukan dia kena betul-betul. Bukan kena betul-betul, tapi mungkin dia nakkan sedikit perhatian. Mungkin dia ada masalah family ke apa ke, dia perlukan perhatian sedikit. Ada yang begitu. Dan begitu juga sewaktu saya bekerja. Mula-mula saya jumpa tuan-tuan, yang kes ni tuan-tuan, mula saya jumpa kes dia. Waktu tu saya belum mengamalkan perubatan sepenuhnya. Saya dapat yang saya baca zikir pada tuan-tuan tu, yang setiap pagi saya baca tuan-tuan. Zikir tu saya dah amal daripada zaman pondok dulu tuan-tuan. Sebab arwah ustaz saya, arwah guru saya bagi pada saya dan juga beberapa orang kawan-kawan yang lain untuk amalkan zikir tersebut tuan-tuan. Dan satu yang saya tak tinggal ialah Ayatul Kursi. Daripada dulu juga tuan-tuan, Ayatul Kursi memang tak tinggal lah. Pada-pada tidur lepas semayang, tentu kita baca lah tuan-tuan. Fatihah tentulah. Fatihah ni lagi hebat lah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, satu ketika, waktu tu saya bekerja di Shah Alam. Waktu saya bekerja di Shah Alam, awal tahun 2000 tuan-tuan. Awal tahun 2000. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bagi sahabat-sahabat yang beri salam. Awal tahun 2000, waktu tu saya ada ngaji, ada pernah ngaji juga tuan-tuan. Pergi ke rumah-rumah. Satu ketika saya dengan kawan saya tuan-tuan, saya dengan kawan saya. Kawan mungkin dia pun masih ingat kalau dia ada pada malam ni, Sani, Muhammad Sani tuan-tuan. Kalau dia ada lagi malam ni lah tuan-tuan, kalau dia ada lagi malam ni tuan-tuan. Mungkin dia boleh kongsi juga. Ini pengalaman saya. Yang zaman sekolah tu kira zaman sekolah burn lah tuan-tuan. Sebab kita bukan pandai pun. Tuan-tuan, tak pandai mana pun. Tapi dah mula daripada zaman sekolah sebenarnya tuan-tuan dalam perubatan. Cuma saya lama tinggal. Lepas tu saya pun mana tak buat sungguh-sungguh lah tuan-tuan. Tapi amalan kita still buat. Wirid pagi, wirid petang tuan-tuan, saya still buat. Tapi waktu tu rajin lah. Pagi petang buat. Sekarang saya buat pagi je tuan-tuan. Saya buat pagi saja. Jadi tuan-tuan, bila waktu kerja tadi, ada satu ketika tuan-tuan. Pelajar-pelajar UiTM. Pelajar-pelajar UiTM. Kalau tak silap saya lah pada waktu itu tuan-tuan. Diorang ada menyewa rumah. Ada menyewa rumah duduk di luar lah. Yang bukan duduk dalam college tuan-tuan. Duduk di luar.
yang menetap menginap di luar ataupun rumah di luar berulang masuk untuk belajar tuan. Okey. Satu ketika malam tuan, saya tengah mengajar ngaji di rumah bawah. Saya teman kawan saya. Saya dah habis dah. Saya teman kawan saya tuan, kawan saya mengajar situ. Kita dengar jeritan. Bila dengar jeritan kuat, pakat keluar semua tuan, pakat keluar semua. Itulah kali pertama tuan, kita aplikasikan, saya aplikasikan kali pertama pada waktu itu awal tahun 2000 tuan. Saya baca ayat tu kursi saja tuan, ayat tu kursi. Kita tak tahu mari ikut mana tuan, sebab guru-guru pernah sebutkan benda tu. Masuk saja tuan dalam bilik. Kita sampai saja, dia tengah menjerit lagi. Dia nak lari keluar tuan, nak lari keluar. Kebetulan saya sampai di situ tuan. Saya sampai saja di situ tuan. Kita baca ayat tu kursi boleh jawab. Tolak itu tuan. Tolak itu je. Tapi tak kena orang pun tuan. Kita baca yakin dengan Allah tuan, yakin dengan Allah tu tu kita pun tak ada apa-apa. Saya baca tu kursi daripada buka pintu, daripada pintu dia tuan, dia dah nak tekam mari keluar, nak keluar daripada rumah dia tuan. Saya duduk di pintu, saya pun habis baca kursi tuan, wala ya'udhu hafzu ma huwa al-nazim. Terus hempas saja. Hempas angin dia tuan. Kita hempas angin. Bila pum hempas tuan, dia pun jatuh. Jatuh tuan, dia jatuh. Dan bila jatuh tadi tuan, saya tuan, saya duduk muka pintu ni, kita rasa macam ada benda menerpa tau. Boom. Angin. Angin menerpa keluar. Boom tuan. Saya sampai tertulis, saya tengok. Saya tengok ke belakang, saya tengok benda apa. Tu kawan saya baru sampai tuan. Tapi dia dah mula dah tak jerit lagi lah. Ana ayat tu kursi tuan. Saya masih ingat sampai hari ni itu. Itu pertama kali tuan, pertama kali. Betul-betul yang kita berhadapan dengan situasi yang kecemasan. Kecemasan. Jadi ayat tu kursi sebab kita dah biasa amalkan tuan. Sama juga betul. Tapi saya baca, saya masih ingat waktu tu saya baca ayat tu kursi. Saya lempar pada dia tu, lempar angin ya tuan. Lempar kosong saja. Macam kita tampar orang tuan, kita tampar. Dia jauh lagi tuan dengan pintu tu. Tapi bila dia kena ayat tu kursi tu, dia terus tombang. Dia terus tombang tuan. Kawan dia memang dah ikut dia lah. Kawan dia sambut tuan. Dan suatu dia tombang dia tuan, ada benda, benda menerpa tuan. Vum. Rasa, terasa sungguh tuan. Rasa sungguh ada benda keluar daripada rumah tuan. Itulah pertama kali pengalaman saya tuan, dalam perubatan yang kita buat tanpa sengaja. Tanpa sengaja tuan. Lepas tu tanya sikit. Saya pun minta buat air. Pandai-pandai waktu tu tuan. Pandai-pandai je. Ingat apa yang guru-guru ajar dulu tuan, daripada zaman sekolah tuan. Guru ajar kita baca saja tuan. Baca zikir-zikir yang saya baca. Wirid pagi dia ada. Saya baca 2-3 wirid pagi. Macam Raditubillah Rabbah Bila Islami Dina tuan. Hasbiyallah. Kemudian Bismillahillazi tuan. Saya baca saja. Dengan suatu batas dengan selawat. Membuih pada air. Bagi minum. Bagi ni elok, elok. Dia sedar elok lah. Sedar elok tuan. Itulah pertama kali. Dan bila ditanya tuan, dia bukan mengada-ngada. Hak tu bukan mengada-ngada tuan. Yang tu tuan, dia balik daripada kuliah, dia ada lalu satu kawasan yang berair, ada kawasan tasik dan tasik. Tapi dia pergi kacau tasik tadi, dia ambil batu dia baling. Dia pergi ambil batu dia baling, kawan-kawan dia ceritalah tuan, dan dua orang bersama dengan dia tuan. Ambil batu dia pergi baling tasik tadi, dia seorang dia yang baling, orang lain tak baling, orang lain lalu je. Dia tak tahulah saja tuan, dia saja-saja dia. Dia sambil lalu dia pun baling, pung batu tuan, agak besar-besar penumbuk batu tuan. Dia baling. Lepas tu okey lah tuan. Sampai rumah yang dia kena ganggu. Sampai rumah dia kena ganggu tuan. Jadi pada anggapan saya, mungkin yang dia ganggu tu adalah tempat. Dia pun tak tahu tuan. Kalau dia tahu, mampuih dia nak baling batu tuan. Dia takkan baling punya. Dia takkan baling tuan. Dia takkan punggai tuan. Takkan punya. Tapi dia baling, dia punggai batu tuan. Lepas tu, lepas balik rumah tu terus dia histeria tuan. Itu histeria, maksud histeria. Ada juga yang kena histeria tuan, yang nakkan perhatian. Nak perhatian ni biasa lah tuan. Yang nak perhatian ni biasa. Bila kita baca, bila kita pergi tuan, dia tak, kita tak rasa gerang tau. Dia, saya sebut gerang ni tuan, faham tak kalau saya sebut gerang tuan. Dia tak mari meremang. Dia tak mari tuan. Sebab orang yang ada gangguan tuan, biasanya bila kita baca satu ayat, ayat ruqyah syar'iyah tu, kita akan rasa tuan ni, rasa meremang tuan. Ada betul lah gangguan dia tuan.
Tapi dia tak ada. Kita baca dia pun wah gitu ah macam dia ni kan. Saya kalau susah sangat kan saya cari jarum aku baca kan. Cucuk kan. Bagi ghost point tuan-tuan. Cucuk sedarlah tuan-tuan. Sedarlah tuan-tuan. Tapi jaranglah sebab saya bukan pengamal aku baca tuan-tuan. Tapi kita belajar sikit-sikit. Kita belajar sikit-sikit kita tahulah. Tahu. Jadi nak bagi dia sedar je tuan-tuan. Lepas tu cabut balik kan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan histeria tuan-tuan, kalau yang betul-betul histeria, dia berlaku dan boleh berjangkit. Dan biasanya orang yang kena histeria, terutama pelajar-pelajar remaja lah, remaja, sebab ada pelajar sekolah ke, pelajar kolej, pelajar universiti atau asrama-asrama yang bujang lah, orang perempuan bujang tuan-tuan. Biasanya dia terjadi benda ni dia bawa dari rumah lagi tuan-tuan. Dia memang dah ada masalah berkaitan keturunan. Biasa pengalaman saya jumpa tuan-tuan. Bila kita selidiki dia punya keluarga tuan-tuan, rupanya memang ada masalah yang keturunan dah. Tak semua tuan-tuan, tak semua, tapi kebanyakan. Kebanyakan bila kita tanya-tanya, rupa-rupanya sebelum dia pergi belajar, sebelum dia masuk belajar situ, sebelum ni memang keluarga dia selalu pergi buat rawatan dah. Sama ada rawat dia ke, rawat family dia ke tuan-tuan. Itu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, dia dah bawa daripada rumah. Jadi bila mana datang ke sekolah tuan, sekolah pula kadang-kadang tu dia duduk di kawasan-kawasan yang agak terpencil. Di kawasan-kawasan terpencil tuan-tuan. Tak semualah, tapi kalau sekolah-sekolah asrama penuh yang baru dibuat kerajaan, kebiasaannya dia duduk di pinggir-pinggir bandar ataupun kawasan-kawasan terpencil. Atau paling mudah bahasa jahat, tempat gym tendang. Itu bahasa jahat lah tuan-tuan. Tempat gym tendang. Dan jadi duduk di pinggir, pinggir tuan-tuan, pinggir hutan, kawasan pinggir semak samun, kawasan beluka tuan-tuan, kawasan tu asal dia tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, yang ini tuan-tuan, ini yang dikatakan gangguan tu tadi, gangguan berkaitan dengan histeria. Jadi tuan-tuan, yang pertama yang itu, berapa kali pertama tuan-tuan. Jadi biasanya kalau gangguan jin, dia akan berjangkit. Sebab itulah kadang-kadang bila kita ada, saya ada buat program di universiti-universiti, di kolej-kolej tuan-tuan, kalau saya ada ceramah berkaitan perubatan Islam, saya cukup hati-hati. Saya jarang bacakan ayat-ayat Al-Quran kalau sewaktu saya ceramah tuan-tuan. Sebab apa? Sebab pengalaman saya berkali-kali tuan-tuan, bila mana kita bacakan ayat-ayat yang berkaitan dengan gangguan tuan-tuan, tak perlu banyak, 3-4 ayat tuan-tuan, 3-4 ayat, kita duduk atas pentas. Kita duduk atas pentas, kita baca guna mikrofon, contoh nak bagi ijazah pada dia orang, kita akan baca. Bila habis baca tuan-tuan, mula kadang-kadang ada seorang kena. Dia mula gigil, lepas tu dia jerit, wah! Jadi kecoh sekejap. Biasanya kalau berkaitan perubatan Islam, kalau di kolej-kolej atau universiti tuan-tuan, saya akan bagi tahu siap-siap. Bagi tahu awal, orang lelaki kita bimbang. Kita bimbang takut apa-apa terjadi. Pintu semua kasih tutup sikit tuan-tuan. Kasih tutup siap-siap tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, dia apa berlaku dalam dewan tu saja, dia tak lari sampai keluar, bahaya. Takut lari keluar, kadang-kadang ada dewan tutupi jalan. Takut dia lari keluar, kena langgar kenderaan. Itu risiko dia tuan-tuan. Risiko. Jadi biasanya kita dah cover siap-siap dah. Cover awal-awal tuan-tuan. Dan biasanya kalau terjadi dalam dewan tuan-tuan, ini pengalaman saya lah, pengalaman saya tuan-tuan. Kalau betul berkaitan gangguan, bila terjadi di dalam dewan, insya-Allah dia akan berjangkit. Insya-Allah dia akan berjangkit. Tapi tak semualah, dia tak akan pergi pada semua. Paling-paling tidak 5-6 orang tentu dah. 5-6 orang tentu dah tuan-tuan. Sebab jin ni tuan-tuan, dia akan jumpa. Lepas masuk dia ni, dia masuk dia ni. Masuk dia ni, masuk dia ni. Terutama dia tengok siapa yang lemah. Ada beberapa keadaan yang menyebabkan kita lemah tuan. Ada beberapa keadaan. Dan biasanya orang kena histeria ni kalau pelajar tuan, kalau pelajar, tak kira lah daripada universiti ke kolej ke mana yang belajar tuan, biasa dekat dengan exam. Dekat hampir dengan exam, mudah kena histeria tuan. Sebab apa? Waktu tu dia tengah stres. Terlampau stres, otak letih. Dia banyak ulang kaji pelajaran, otak dia letih tuan. Jadi menyebabkan tuan-tuan, waktu itu dia lemah. Menyebabkan badan, otak dia, jasmani dia tengah lemah waktu itu. Rohani dia pun tengah lemah. Mudah jin dan syaitan nak ganggu. Mudah jin nak masuk badan dia pada waktu itu tuan-tuan. Sebab itulah kalau kita belajar pun, jangan terlampau teruk sangat tuan-tuan. Jangan sampai kita stres yang teruk.
sama juga terlampau gembira. Terlampau gembira, tuan-tuan. Ini antara faktor-faktor penyumbang kepada berlakunya histeria. Ada setengah tuan-tuan yang kita jumpa. Minta maaf saya kena sebut, tuan-tuan. Saya kena sebut. Bagi kita, tuan-tuan, yang ada anak-anak dara. Anak dara umur baru meningkat, tuan-tuan. 13, 14, 15 kebetulan dapat asrama, pergi hantar asrama. Pesan yang elok. Pastikan orang perempuan bila masa Allah bagi cuti, pad dia, tuala dia sebelum dibuang, bersihkan dulu. Basuh dengan air dulu. Bukan sebersihnya tidak, tapi basuh dengan air dulu. Dah basuh dengan air, dah agak cuci sedikit, baru dibuang dalam tong sampah. Baru dibuang dalam tong sampah. Dan banyak juga histeria berlaku, tuan-tuan, bila mana ramai pelajar-pelajar tu yang kebetulan cutinya sama. Dan saya pernah jumpa, tuan-tuan, satu tempat. Tak perlulah sebut kat mana, tuan-tuan. Satu tempat, satu kawasan. Bukan budak sekolah sangat pun, tuan-tuan. Dah agak remaja dah, tuan-tuan. Umur dah lanjut sedikit. Diorang main terlampau ekstrim. Permainan dia tu terlampau ekstrim. Dia main apa, tuan-tuan? Dia pelajar orang perempuan. Dia buat helikopter. Dia punya tuala wanita tadi yang penuh dengan darah, dia boleh buat helikopter dalam bilik air. Ini diceritakan sendiri oleh orang yang terlibat, tuan-tuan. Oleh orang yang terlibat sebelum dia kena histeria. Sebab waktu main tu berjerit dah. Wah, jerit seronoklah, seronok main helikopter. Kawan-kawan dia, main. Dia jadikan permainan dengan darah kotor tadi, tuan-tuan. Darah kotor dijadikan sebagai permainan, tuan-tuan. Main je macam helikopter, tuan-tuan. Dia buat berteriak semuanya, gembira semuanya pada waktu itu, tuan-tuan. Seronok pada waktu itu, ketawa. Tak lama, tuan-tuan, tak lama, sekejap je. Lepas tu terus kena histeria. Dan bila kita buat rawatan, bila pergi, dia kata sebenarnya, Ustaz, tadi dia terlampau happy sangat. Happy sangat pun tak boleh juga, tuan-tuan. Ala kadar. Gembira sangat, ketawa terbahak-bahak sampai muntah ketawa. Begitu juga, tuan-tuan, marah, terlampau marah sangat-sangat, terlampau marah. Terlampau sedih, terlampau berduka cita. Terlampau takut. Semua yang terlampau, yang melampaui batas, tuan-tuan. Yang terlampau tadi itu semua boleh menyebabkan waktu itu kita tengah ataupun dalam keadaan yang sangat lemah. Mudah jin dan syaitan nak ganggu. Pesan, tuan-tuan, kalau kita ada anak-anak muda, ada anak dara kita yang sambung belajar, tak kiralah dia kecil ke, dia besar ke, tuan-tuan. Pesan, jangan duk buat main dengan darah kotor. Pastikan basuh dulu, pancur air dulu, bersihkan, baru gulung, buang dalam tong sampah, tuan-tuan. Itu kaedah dia, tuan-tuan. Jaga kebersihan tu, tuan-tuan. Saya banyak jumpa yang kes yang begini, tuan-tuan. Biasanya remaja-remaja lah yang baru meningkat naik, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pengalaman yang lain, tuan-tuan, pengalaman yang lain saya berhadapan, tuan-tuan, ada kadang-kadang yang kena histeria ni, tuan-tuan, dia akan terjun daripada tempat yang tinggi. Dia cuba untuk terjun. Ada satu kes, tuan-tuan, tapi dia bukan histeria lah, asal bukan histeria, tapi kita buat rawatan, dia kena macam histeria. Itu lain lah, tuan-tuan, itu lain. Tapi ada yang histeria betul, yang dia cuba terjun, tuan-tuan, cuba terjun. Sebab itulah, tuan-tuan, histeria ni, tuan-tuan, dia mudah berlaku, mudah kena kepada orang yang tak jaga, tuan-tuan. Kalau dia boleh jaga kebersihan dari diri dia, terutama perempuan, insya-Allah, tuan-tuan. Insya-Allah. Ha, jadi, tuan-tuan, dia tadi, tuan-tuan, balik dari cerita tadi, tuan-tuan. Kita pergi buat rawatan. Kawan dia bagi tahu, tadi dia main pad, Ustaz, dia kata, dia main pad, dia buat helikopter. Dialah yang buatkan. Helikopter menjerit-jerit semua. Akhirnya dia kena, tuan-tuan, Allah bagi ujian pada dia. Sebab dia terlampau seronok sangat, ketawa sangat-sangat, tuan-tuan. Tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Nanti saya kongsi lagi, sedikit demi sedikit lah, tuan-tuan.
sedikit demi sedikit berkaitan pengalaman-pengalaman saya berhadapan dengan orang yang ada masalah histeria. Histeria ke histeria? Okey, tanda-tanda histeria. Yang pertama, menjerit-jerit. Dia menjerit-jerit. Ini dah kena dah, tuan-tuan. Dah kena dah. Cuma, tuan-tuan, kalau sebelum saya lupa, baik saya cerita. Kadang-kadang yang saya pengalaman saya yang buat dalam dewan, tuan-tuan, bila dia berjangkit. Saya cerita siap-siap nanti, walaupun ada kaedah dia, tapi ini saya cerita siap-siap supaya saya tak lupa nanti, tuan-tuan. Yang berjangkit tadi, tuan-tuan, macam mana nak tangani, macam mana nak stop supaya dia tak berjangkit lagi. Yang pertama sekali, tuan-tuan, paling mudah, tuan-tuan, paling mudah kita nak tengok siapa yang kena selepas ni. Kita boleh standby. Macam mana kita nak kenal? Macam mana kita nak tahu siapa selepas ni? Kita boleh tengok secara rambang, tuan-tuan. Kadang-kadang ada daripada kalangan-kalangan pelajar ni yang terlebih sedikit nampak terselah kecantikan dia, tuan-tuan. Paling mudah kita cakap kecantikan. Nampak dia nampak lebih, tuan-tuan. Mula orang lain kena. Yang kena tadi biasanya yang mungkin kalau istilahnya orang yang berupa jugalah, tuan-tuan. Maknanya budak yang cantik juga. Mudahnya, tuan-tuan, kita tengok nanti selain daripada pelajar-pelajar yang lemah semangat, tuan-tuan boleh tunggu awal-awal pelajar yang agak terserlah sedikit. Dia lebih cantik daripada kawan-kawan dia. Tuan-tuan tunggulah belakang dia. Itu salah satu tips, tuan-tuan. Tips. Kita nak trace siapa selepas ni, tuan-tuan. Siapa akan kena? Sebab jin pun dia cari yang lawa-lawa, tuan-tuan. Jin ni pun dia cari yang lawa-lawa. Dia pilih yang lawa-lawa, tuan-tuan. Pergi duduk belakang dia, tuan-tuan. Tunggu dia belakang dia. Buk sampai dia, jin tadi terus tepuk. Pum, tepuk terus. Bila tepuk terus, jin terperanjat, tuan-tuan. Dia terperanjat. Bila peranjat, dia akan jump, dia lari. Ha, bila lari tu pulihkan. Dan itu satu kaedah. Dan satu kaedah lagi, tuan-tuan, asingkan bilik terus. Yang kena terus asingkan. Dan asing yang paling utama sekali, siapa orang terakhir yang kena? Daripada ramai-ramai tadi, puluh-puluh orang, ratus-ratus orang tadi, siapa yang terakhir kena? Kalau dia puk kena, tuan-tuan, cepat-cepat alih pergi letak dalam bilik yang berasingan. Jangan duduk campur sekali 5-6 orang, jangan. Duduk asing-asing, duduk bucu sana bucu sini pun tak apa. Jangan letakkan sekali satu dalam bilik. Nanti kita tak boleh nak handle. Kita tak boleh nak handle, tuan-tuan. Lainlah kalau tuan-tuan bawa tim sampai 10-20 orang, bolehlah handle. Tapi kalau kita tim seorang, 2-3 orang, tak dan handle, tuan-tuan. Tak dan handle. Sebab tu kita asingkan. Asing. Asingkan terus. Dan siapa yang terakhir, last sekali, terus kalau boleh asingkan dalam bilik. Kalau boleh, yang terakhir kena. Supaya benda tu tak merebak. Dan cara kita nak tahu orang yang nak kena siapa selepas tu, tuan-tuan, macam saya bagi tahu tadi, tuan-tuan, jin dia akan cari orang-orang yang cantik juga, tuan-tuan. Dia akan masuk pada budak-budak yang cantik juga. Tuan-tuan tunggu belakang dia. Tuan-tuan, waktu tunggu, tuan-tuan boleh baca terus. Boleh baca terus ayat emergency. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni ayat emergency, tuan-tuan, yang saya dah cerita sebelum ni. Tapi ni cerita penuh dia, tuan-tuan. Ini ayat emergency dia ada dua. Tuan-tuan boleh baca sebenarnya. Baca bismillahirrahmanirrahim boleh. A'udzubillah minasyaitanirrajim boleh. Yakin dengan Allah. Biasanya kita akan baca orang histeria ni ayat mudah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Baca dia, tuan-tuan. Tuan-tuan nak baca, tuan-tuan ni. Ingat usah ajar saya ayat ruqyah umpama pisau. Scan seluruh badan dengan ayat ni akhirnya jumpa kat bawah lutut. Terjadi histeria di tempat kerja. Betul, tuan-tuan. Ruqyah ni umpama pisau, tuan-tuan. Scan seluruh badan. Dengan ayat ini akhirnya jumpa di bawah lutut. Terjadi histeria tempat kerja, tuan-tuan. Histeria tempat kerja dia bila kena histeria, kita guna kaedah yang segera dulu, lepas tu nak buat rawatan susulan. Kadang-kadang kita tepuk tu untuk kejutkan dia. Dia terkejut, kadang jin tak lari. Jin menyorok. Jin menyorok tadi kita boleh scan. Lepas tu dah asingkan dalam bilik, kita dah boleh mula baca ayat ruqyah. Baca ayat-ayat ruqyah, tuan-tuan. Bila kita baca-baca ayat ruqyah, tuan-tuan, nanti kita akan dapat tahu. Sebab tu ayat ruqyah ni kita baca letak daripada kepala biasanya. Baca daripada kepala, kita bayangkan benda tu kita scan daripada kepala. Itu sebab nama scan, tuan-tuan. Sebab tu bila sebut, ustaz saya nak scan, kita fahamlah. Dia tak ada masalah apa, dia kata nak scan. Jadi ayat-ayat yang kita baca, tuan-tuan, daripada awal ayat kita baca tadi, letak tangan atas kepala,
Dan kita pun scan, baca ayat-ayat tadi. Ayat tadi kita bayangkan daripada kepala. Scan kepala, scan otak dalam tengkorak semua. Okey, turun bawah sikit. Scan bahagian lengan, bahagian sampai pinggang tuan-tuan. Scan bahagian perut apa semua. Turun ke bawah lagi tuan-tuan. Itu yang dinamakan scan. Jadi kita baca, kita baca, kita baca, kita baca. Sampailah sampai ke bawah kaki. Tapi kadang-kadang belum sampai bawah pun tuan-tuan. Baru main bahagian kepala je baru. Baru kita baca 2-3 ayat, bahagian kepala je. Terus dia dah ada tindak balas. Mana benda tu kuat berada di bahagian kepala. Biasa pesakit macam ni, dia akan sakit kepala. Sakit kepala sangat, dia kata macam nak pecah kepala, macam nak meletup, nak meletup. Dan cakap jin jangan percaya. Oh, aku tak mahu lah, aku nak keluar, aku nak keluar. Cakap jin jangan percaya. Tuan-tuan jangan layan lah. Paling mudah saya sebut, jangan layan. Tuan-tuan terus je baca ayat ruqyah. Baca je. Ini bagi yang mahir lah, bagi yang dah tahu ayat ruqyah tuan-tuan. Ha, bagi yang tidak mahir, nanti saya bagi tahu kaedah. Terus baca. Ini rawatan susulan lah tuan-tuan. Rawatan selepas kejadian. Maksudnya hari tu, bila kita dah pulihkan dia sekejap, kena buat rawatan susulan. Yang pelajar kena isteri ni kena buat rawatan susulan tuan-tuan. Ataupun semasa dah duduk di dalam bilik, dah diasingkan duduk dalam bilik, waktu itu pun kita dah mula-mula baca ruqyah banyak-banyak tuan-tuan. Dan kita dah asingkan dia. Syarat kita dah asingkan dulu dia daripada orang ramai tadi tuan-tuan. Okey tuan-tuan, kemudian baca dia apa dia tadi tuan-tuan, baca dia. Ada dua biasanya tuan-tuan. Ada dua biasa kita baca ayat segera. Tuan-tuan nak baca ayat apa pun boleh tuan-tuan. Boleh, tak ada masalah. Yakinlah dengan Allah Subhanahu taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tepuk, tepuk. Insya-Allah dengan izin Allah jadi tuan-tuan. Bila keadaan darurat, bila keadaan tergesa-gesa, keadaan segera insya-Allah akan jadi tuan-tuan. Insya-Allah akan jadi. Begitu juga tuan-tuan kalau kita boleh baca juga lagi ayat yang lain antaranya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan dia begini tuan-tuan ah. Ni. Tangan dia begini. Dia ada satu ruang kosong di sini. Dia ada ruang kosong sedikit. Di bawah tutupkan habis. Di bawah tutupkan habis. Di sini ada bahagian kosong sedikit tuan-tuan ya. Ada bahagian kosong sedikit. Nah, sini kosong nampak. Ada kosong sedikit tuan-tuan ah. Okey, baca. Sekurang-kurangnya 3 kali Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tiup. Dia bukan tiup. Tak mau tuan-tuan. Itu tak mau. Dia nak tiup tuan-tuan. Habis tutup. Ni. Habis tutup. Yang lubang ada tadi kita tutup. Dan tepuk di antara belikat. Di antara belikat orang kena histeria tuan-tuan, di antara belikat dan tulang belikat bahagian belakang tuan-tuan, tepuk. Waktu tepuk ni buka. Waktu tepuk buka. Tepuk tu tadi pula tuan-tuan dengan perut tapak tangan, bukan hujung jari. Ni tak jadi. Ni sakit tuan-tuan kena tepuk macam ni. Tepuk di sini, agak-agak. Janganlah badan budak tu kecil tuan-tuan tepuk macam tepuk anak gajah tuan-tuan. Macam tepuk orang yang badan besar. Tersungkur budak tu tuan-tuan. Ha, jangan. Agak-agak saja tepuk. Lepas tadi tuan-tuan. Okey, itu ayat yang kita boleh baca. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim pun boleh. Tuan-tuan nak baca bismillah masya-Allah pun boleh. Tuan-tuan nak baca satu lagi. Ukhruj aduwallah. Keluar wahai musuh Allah. Dalam bahasa Melayu dia keluar wahai musuh Allah, tapi jangan sebut keluar wahai musuh Allah tuan-tuan. Sebut bahasa Arab. Ukhruj aduwallah. Ukhruj aduwallah. Ukhruj aduwallah. Tiup. Sama juga. Tepuk sama juga. Tempat yang sama. Di belikat, di bahagian, di antara belikat, di tengah dia tuan-tuan, belikat belakang. Jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ini kaedah untuk bagi sedar. Bagi sedar pesakit yang kena serang histeria, yang kena serang. Tetapi dia perlu buat rawatan susulan. Dia perlu buat rawatan susulan. Tu kena maklumkan pada pihak pengurusan, kena maklum pada pihak keluarga, nanti buat rawatan. Carilah mana-mana pengamal perawatan Islam, pergi buat rawatan di sana. Kebiasaannya tuan-tuan, mereka ni ada kes daripada rumah lagi. Ha, kalau pengalaman saya jumpa tuan-tuan, kebanyakan boleh dikatakan 90%. Boleh dikatakan 90% dia ada masalah daripada rumah lagi. Okey, itu yang histeria yang berkaitan dengan gangguan. Ada juga tuan-tuan berkaitan histeria tetapi masalah daripada tapak dia. Tapak pembinaan, tapak college dia, tapak universiti, tapak sekolah dia, tapak dia tu tadi. Memang masalah di kawasan tapak dia dah tuan-tuan. Mungkin waktu itu suatu ditolak tapak dibangunkan sekolah. Waktu itu
sebelum ditolak, sebelum dibangunkan sekolah, sebelum dibangunkan universiti setempat, mungkin kawasan itu menjadi satu perkampungan mereka. Perkampungan makhluk ni tadi tuan-tuan. Kita pun tak tahu. Sebab kita tak nampak. Kita pun tengok tanah ni ada, tanah kerajaan. Dan memang untuk pembangunan kerajaan, nak buat sekolah, buat universiti, dia tolak tanah tadi. Tolak, tolak rata kan. Naik bangunan. Saya jumpa tuan-tuan satu kes tuan-tuan di... tak bercerita mana tuan-tuan. Tak cerita. Tapi pelajar ramai tuan-tuan. Sehingga kan ada dua blok bangunan dalam satu pagar, dua blok bangunan tiga tingkat tidak digunakan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab ada masalah di situ. Ada masalah penduduk asal. Ada masalah penduduk asal tuan-tuan. Maknanya golongan jin tadi depa buat di situ dah, duduk situ dah. Jadi tuan-tuan, pelajar-pelajar tak boleh duduk situ. Duduk bangunan lain tak kena ganggu. Tapi bila duduk je situ, histeria lain, gangguan tu lain, gangguan ni lain, macam-macam gangguan akan timbul tuan-tuan. Akhirnya tuan-tuan, saya pergi buat rawatan tuan-tuan beberapa kali, bukan sekali tuan-tuan, bukan sekali, beberapa kali kita buat rawatan, kita pulihkan dia punya kawasan tu tadi tuan-tuan. Dan bila dah dipulihkan tuan-tuan, barulah boleh pelajar masuk bangunan tu tadi, baru duduk dengan aman sedikit tuan-tuan. Sebab ada kawasan tu kerap sangat pelajar ada kena histeria. Ada beberapa orang pelajar yang famous dengan histeria tuan-tuan. Ada beberapa famous. Satu mungkin kena histeria betul, dan satu lagi mungkin seorang dua lagi mungkin dia kena, dia nak tarik perhatian sedikit. Pertama sekali saya pesan kepada ustaz dia. Dia ada ustaz dia tuan-tuan. Ustaz dia kebetulan dia baru posting di situ tuan-tuan. Jadi dia pun baru sedang belajar lah. Saya pesan dia nanti belajar, cari yang dekat, pergi belajar. Pergi belajar kepada ilmu dalam perubatan tu. Mungkin penting bagi dia tuan-tuan. Mungkin akan berguna kepada dia, sebab ramai pelajar tu tadi ialah ramai pelajar perempuan tuan-tuan. Ustaz ni ustaz bujang tuan-tuan. Handsome pula. Putih orang dia tuan-tuan. Handsome ustaz dia. Ramailah pelajar kena histeria tu lepas dia datang. Tuan-tuan, guru lain pun pelik. Guru lain kata apa? Warden dia pun kata apa? Dia kata tak tahulah. Lepas ustaz datang, ramai pelajar histeria, pelajar perempuan kena histeria. Ustaz dia main sum tuan. Main sum ustaz dia. Lembut ustaz dia tuan-tuan. Saya kata ustaz dah kahwin belum? Memang ustaz tu belum kahwin lagi tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, ramai pelajar kena histeria. Saya pun pesan. Saya pun pesan kepada dalam ceramah ni tuan-tuan, dalam ceramah, sebab saya panggil, minta dia punya pengurusan kumpul semua pelajar-pelajar dan mana-mana guru yang ada lah, yang mana-mana mana staff dan guru yang ada. Saya kata kumpulkan semua sekali, saya bagi talk sedikit, saya kata. Saya bagi tahu keadaan-keadaan, ajar macam mana kaedah. Sehingga kan saya pesan dalam ceramah, ramai orang beratus orang tadi tuan-tuan. Saya bagi tahu, ustaz, satu je pesan saya kata. Kalau ada lagi pelajar perempuan yang kena histeria, ustaz standbykan siap-siap kain plekat yang ustaz pakai, yang jangan basuh 3-4 hari atau 1 minggu lagi bagus. Pakai 1 minggu, jangan basuh. Gantung. Pakai gantung, pakai gantung. Jangan basuh ustaz. Biarkan situ. Nanti kalau ada mana-mana pelajar perempuan yang kena histeria, ustaz pergi ambilkan tu, serkupkan dia. InsyaAllah sihat. Terus tak kena isteri ada tuan-tuan. Terus tak kena ada tuan-tuan. Jadi aman tuan-tuan. Jadi aman. Ustaz tu pun telefon lepas 2 minggu. Ustaz berkesan lah ustaz. Ustaz cara buat. Malah berkesan. Sebab tu bukan jin, dia kata. Kalau jin tak berkesan tuan-tuan. Kalau jin tak berkesan kaedah tu. Sebab saya kata kat ustaz tu secara peribadi. Saya kata ustaz, sebab tu bukan jin. Yang tu bukan jin. Memang ada gangguan. Hak gangguan tu gangguan lah tuan-tuan. Yang bangunan tu tadi memang ada tuan-tuan. Tapi yang pelajar kena histeria ni ada yang gangguan, tetapi ada yang bukan gangguan. Ada famous dengan histeria je dia ni tuan-tuan, famous tuan-tuan. Orang dah tahu dah. Kalau dia kan bila nampak ni mesti kena histeria, mesti kena histeria. Ustaz pun pergilah tepuk nak bagi sedar tuan-tuan. Lagi tepuk lagi gigi lebih tuan-tuan. Akhirnya saya bagi tahu tu tuan-tuan. Saya bagi tahu ramai-ramai beratus orang tadi, saya kata, "Ustaz, lepas ni ustaz pakai kain yang sama, jangan basuh 3-4 hari, paling bagus seminggu," saya kata. "Pakai kain tu dan jangan basuh. Jangan sesekali basuh," saya kata. "Sidai saja, sidai, buat standby. Buat pentol dia tuan-tuan. Buat pentol dia," saya kata.
Nanti mana-mana pelajar kena histeria, ambil serkup je. InsyaAllah dia akan sihat. Mana-mana perempuan pun tak mau kena serkup, kain tak basuh, tuan-tuan. Memang aman. Memang aman, tuan-tuan. Saya dah buat praktis, tuan-tuan. Ini bukan-bukan cerita hal kan. Saya cerita pengalaman saya, tuan-tuan. Pengalaman saya sendiri, tuan-tuan. Saya buat. Bukan satu tempat, tuan. Banyak tempat saya buat macam tu. Tapi bukan semua ustaz lah. Bukan semua ustaz. Kadang-kadang, ustazah saya jarang lah jarak macam tu. Biasa guru-guru lelaki ataupun warden, warden asrama saya akan pesan begitu. Tapi bagi pelajar dengar, tuan-tuan, jangan cakap dengan warden saja. Bagi pelajar dengar, bagi orang terutama yang kena istilah selalu tu, bagi dengar juga, tuan-tuan. Kena bagi talk lah sedikit, tuan-tuan. So kumpul semua dalam surau ke, so kumpul semua dalam dewan sekejap ke, ambil masa tak tengah lama, tuan-tuan. Dalam 10 minit hingga setengah jam, tuan-tuan. Jangan lama-lama. Bagi poin-poin dia, tuan-tuan. Bagi poin-poin dia. Dan poin paling penting sekali, warden asrama atau ustaz, kain jangan basuh. Pastikan kain pelekat jangan basuh. Selai tu jangan basuh. Kalau seminggu, pakai seminggu lah. Nanti ada pentol dia. Jadi bila kena, boleh bagi pentol tadi, insyaAllah. Sihat orang tu tadi. Memang tuan-tuan. Tak ada lagi. Tak berlaku lagi isteri lah. Ustaz tu pun telefon ustaz. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak ajak kat saya. Kaedah dia, tuan-tuan. Kaedah dia, tuan-tuan. Betul, surah Isra ayat 70 pun sama, tuan-tuan. Sebagai macam mata pisau, tuan-tuan. Macam mata pisau. Kita boleh bayangkan ayat tu sebagai macam mata pisau sewaktu kita baca. Dan kadang-kadang, tuan-tuan, bila kita baca, tuan-tuan, dia rasa sakit, tuan-tuan. Kadang-kadang kita baca ayat tadi, tuan-tuan, untuk kita pegang dia punya jari. Bukan picit, tuan-tuan. Picit orang sihat pun sakit. Orang tak kena gangguan pun akan menjerit. Kalau picit, bukan picit. Kita hanya lalukan saja. Lalukan saja, tuan-tuan. Guna jari ni. Bisa jari ni, tuan-tuan. Tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itu antara dia berkaitan dengan histeria. Nanti kita tengoklah habis. Okey. Kemudian tanda-tanda, kita masuk, baru nak masuk tanda-tanda, tuan-tuan. Tapi dah kat 10 dah ni. Tanda-tanda banyak ni, tuan-tuan. Nanti tanda-tanda kita cerita kemudianlah, tanda kita cerita tanda-tanda ni malam esok. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bagi tuan-tuan yang emergency, yang nak sedarkan pesakit, guna kaedah yang saya bagi tahu tadi. Kalau tuan-tuan nak baca bismillah masya-Allah waktu itu, tuan-tuan dan puan-puan pun tak ingat, baca a'udzubillah minasyaitanirrajim pun tak apa. Bacalah, tuan-tuan. Baca dan yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita sedarkan orang yang terkena gangguan. Tetapi bukan rasukan yang sewaktu orang baca ruqyah, tuan-tuan. Bukan rasukan yang sewaktu orang baca ruqyah. Kalau tuan-tuan pun tengok orang tu kena rasuk, orang tengah ruqyah, ustaz tengah ruqyah, perawat tengah ruqyah ni, tuan-tuan pun pergi tepuk. Tu tak jadi, tuan-tuan. Tu lain. Itu lain, tuan-tuan. Dia berbeza. Berbeza dengan kes histeria. Histeria ni kita untuk tindakan spontan. Tindakan spontan kita. Sebenarnya bila kita tepuk tu yang dia sedar, dia terkejut. Pum, kita bagi. Dia terkejut. Dia terkejut, dia sedar, tuan-tuan. Yang perempuan yang baru nak ayah, baru nak kena dia, tuan-tuan, baru nak kena rasuk, boom, kena dia pun cerah biji mata, tuan-tuan. Sedar dia elok-elok. Bila sedar, suruh dia akan baca ayatul kursi ke fatihah ke, tuan-tuan. Yang pertama sekali, biasanya kalau orang kena histeria atau kena gangguan, kita akan tunjuk kenal tak, kenal tak, kenal tak, kenal tak. Cikgu dia ke, kawan dia ke, dia kata semua kenal, tu dia adalah, tuan-tuan. Tu dia dah. Boleh sebut nama. Boleh sebut nama satu-satu. Tak pun suruh dia baca ayatul kursi. Ayatul kursi. Ayatul kursi ni jarang jin lepas baca, tuan-tuan. Kalau kita baca fatihah, banyak jin boleh baca, tuan-tuan. Dia baca selama, malahan dia punya bacaan lebih elok daripada kita, tuan-tuan. Bacaan dia kadang-kadang. Tapi suruh dia baca ayatul kursi. Baca ayatul kursi, tuan-tuan. Suruh dia baca ayatul kursi. Biasanya jin ni dia susah nak baca ayatul kursi. Susah dia nak lepas. Kadang-kadang boleh sampai ayatul di pertengahan dia, ataupun dia sampai wala ya'udhu, dia tak boleh sebut. Dia dah tak boleh sebut. Dia pun mula, tuan-tuan. Kalau ada lagi tu, makna gangguan tu masih ada di badan dia. Dia bukan sedar sepenuhnya. Kadang-kadang kita tengok macam sedar lah. Lepas tu kadang-kadang ada kata nak balik lah, nak balik lah, nak balik.
Tuan-tuan biar lantak dia. Dia kata nak balik pun tuan-tuan baca je. Kalau tuan-tuan dah terlibat dengan dengan perawatan, tuan-tuan dengar je apa-apa kehendak dia. Sakit kepala, nak balik, nak balik. Lantak tuan-tuan, baca je. Jangan layan. Nanti kalau tuan-tuan layan, jadi hanyut, jadi panjang tuan-tuan. Kadang-kadang 3 jam pun tak selesai lagi untuk seorang pesakit tuan-tuan. Jangan layan sangat. Saya dulu mula-mula, sebab saya dah pernah lalui, saya mula-mula tuan-tuan, layan jugalah, tanya mai kok mana lah gitu gini. Akhirnya banyak banyak fitnah tuan-tuan. Banyak fitnah yang timbul, sebab tu saya pun stop. Saya pun tak, dah tak ada. Kalau bila dia menjerit, dia cerita, kadang sebut nama tuan-tuan. Lantak lah, kadang-kadang saya pesan. Dengar boleh je, percaya jangan. Dengar boleh, percaya jangan. Bagi family dia, bagi keluarga dia yang hantar untuk dia buat rawatan tadi tuan-tuan, biasanya akan ditemankan oleh family, keluarga yang akan temankan biasanya. Jadi kadang-kadang dia sebut nama-nama tuan-tuan. Sebut nama-nama. Ada satu kes tuan-tuan, dia marah kat suami dia tuan-tuan. Tapi bukan histeria lah, ni bukan histeria tuan-tuan. Bukan histeria. Cuma dia dia luahkan, dia marah kat suami dia tuan-tuan. Dia boleh siap sebut tuan-tuan. Jin tadi boleh siap sebut. Dia kata apa? Aku tahulah, aku baca semua mesej dalam telefon. Tuan-tuan, jin dia tak akan ambil telefon untuk baca mesej tuan-tuan. Tapi isteri dia cemburu, tuan-tuan, cemburu. Tapi salah suami dia juga tuan-tuan, salah suami juga. Mungkin ada perempuan lain lah tuan-tuan. Mungkin ada perempuan lain. Dia boleh sebut, buka telefon lah. Dia cerita hal suami dia buat tuan-tuan. Dia cerita apa yang suami pasangan dia buat di luar tuan-tuan, yang dia dapat tahu tuan-tuan. Dia ungkit pasal tu, dia cerita pasal tu. Itu bukan jin lah, itu bukan jin. Itu jin pakai tajid. Itu orang tuan-tuan. Dia nak mengadu sebenarnya. Dia nakkan perhatian sebenarnya. Dia rasa terabai. Dia rasa macam ditinggalkan. Dia rasa kesorangan. Dia rasa sunyi. Dia rasa sepi tuan-tuan. Sebab tu dia perlukan perhatian sedikit. Kalau dia tak buat-buat sakit, kalau dia tak buat sakit, suami dia tidak akan ambil perhatian. Pasangan dia tidak akan ambil perhatian. Jalan yang terbaik, dia menyamar, dia berlakon, dia ada sakit, yang derita sungguh-sungguh. Jadi bila datang pusat rawatan je, dia akan menjerit. Oh, jerit, boleh saya sebut. Oh, aku tahulah, aku nampak dalam telefon, aku dah baca semua mesej dalam telefon tu, ada betina tu hantar. Nah, itu bukan jin. Itu bukan jin. Dia nak luahkan saja. Kalau tuan-tuan layan yang penyakit ni, memang panjang lah cerita tuan-tuan. Tuan-tuan akan, kalau layan hak cerita ni tuan-tuan, habis semua hak cerita pasal suami dia akan keluar. Habis semua keluar tuan-tuan. Jangan layan lah. Nanti aib suami dia. Nah, aib pasangan dia tuan-tuan. Saya kira lah sama ada kita rawat tu suami ke atau kita rawat perempuan ke. Tapi biasanya rawatan tu orang perempuan lah tuan-tuan. Biasanya yang ada masalah ni tuan-tuan. Kebiasaannya. Nah, jadi dia akan buka semua aib suami dia. Jangan tuan-tuan. Nanti semua keluarga dia akan dengar. Jatuh maruah suami dia tuan-tuan. Jadi tak perlu. Kalau kata boleh stop, tuan-tuan stop. So dia datang kemudian bawa bahan-bahan dia. Ini kalau tuan-tuan terlibat dengan perubatan. Tapi kalau yang mana tak tahu atau sekadar untuk kita belajar tuan-tuan, boleh ambil peduli. Bila kita dengar orang ni bercerita menjerit, kebetulan kita nak pergi buat rawatan juga, buat anak lagi rawatan. Dengar kat pusat rawatan dia ni pun cerita, oh dia dah dompet kau ada gini-gini, aku dah tahu kau. Itu bukan jin. Kita dah tahu dah, oh bukan jin tu, nak perhatian tu. Tapi kadang-kadang pengamal perawatan dia layan, perawat dia layan, layan. Itu yang jadi panjang tu. Okey lah tuan-tuan. Okey, yang jadi mangsa perawat pula, ustaz kan tengok lakonan. Dapat lakonan free ya tuan-tuan. Dapat tengok lakonan free. Tapi kita boleh agak tuan-tuan, kita boleh agak. Mana satu yang ada masalah betul-betul gangguan, yang mana satu bukan gangguan. Dia gangguan perasaan dia, gangguan emosi dia. Jadi tuan-tuan dan puan, cukup sekat itulah. Cukup sekat itu. InsyaAllah pada malam esok kita sambung lagi bab tanda-tanda dia. Tanda-tanda di awal, sebelum, semasa dan selepas berlaku histeria. Terutamanya di awal, sebelum terjadi. Macam saya cerita tadi tuan-tuan, macam mana antara dia tadi saya sebut, dia nampak kelibat. Dan ada tanda-tanda yang lain lagi tuan-tuan yang akan saya kongsikan pada malam besok insyaAllah. Kalau Allah panjangkan usia saya, kalau Allah panjangkan umur kita semua, kita akan jumpa lagi pada malam besok. Jadi tuan-tuan jangan lupa pagi besok kita ada baca kitab Wajaat, bukan Wajaat, saya selalu sebut. Sebab surau biasa baca Wajaat sekatul mubilhaq. Ini kita baca Ziarah ke Alam Barzakh tuan-tuan, insyaAllah pada pagi besok.
tuan-tuan yang ada ke lapangan mungkin boleh sama-sama insyaAllah. Jadi cukup setakat itu pada malam ni tuan-tuan. Terima kasih banyak-banyak layan malam ni tuan-tuan. Kita main happy-happy je malam ni tuan-tuan, santai-santai. Mudah-mudahan yang santai-santai ni menjadi asbab kita dapat salah satu ilmu tuan-tuan. Mudah-mudahan. Jadi cukup setakat itu tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu taala, yang kurang tu daripada kelemahan diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.